Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya SPRM telah berjaya menahan dalang sebenar yang sangat dikendaki, padan muka. Apa pendapat kamu? Kalau kamu setuju kata padan muka, tulis padan muka. Tahniah diucapkan pada SPRM. Laporan terbaru, kerana menerima suapan, tiga individu termasuklah ketua pegawai eksekutif sebuah perbadanan ditahan SPRM. Harapkan pegar, pegar makan padi. Seorang ketua pegawai eksekutif, ketua pegawai eksekutif ni rasanya CEO kot, bukan kopi CEO. Tapi seorang ketua pegawai eksekutif sebuah perbadanan berkaitan kerajaan adalah di antara tiga individu yang telah ditahan oleh Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan berhubung kes meminta dan menerima suapan berjumlah kira-kira RM600,000. Menurut sumber daripada SPRM, ketiga-tiga lelaki berusia 39 hingga 54 tahun itu ditahan di ibu pejabat SPRM di sini pada kira-kira jam 8 malam semalam ketika hadir untuk memberikan keterangan. Sumber itu berkata suapan itu dipercayai diberikan bagi membantu sebuah syarikat mendapatkan tender yang berkaitan dengan kerja mekanik, kerja menaik taraf sistem mekanikal dan elektrikal yang menjadi sebahagian daripada projek yang berjumlah lebih daripada RM15 juta untuk menaik taraf sebuah bangunan ibu pejabat di Jalan Ampang, Kuala Lumpur. Menurut sumber itu, ketua pegawai eksekutif itu dipercayai telah menerima suapan berjumlah kira-kira RM600,000 daripada sebuah syarikat melalui dua lagi lelaki sebagai upah untuk membantu syarikat terbabit untuk mendapatkan projek kerja-kerja menaik taraf sistem mekanikal dan elektrikal di bangunan berkenaan. Pengarah kanan bahagian operasi khas SPRM, Datuk Tan Kang Sai, ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut dan berkata ketiga-tiga lelaki itu telah disiasat di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009. Menurut sumber SPRM itu, kesemua mereka kini direman 4 hari bermula hari ini hingga 10 April selepas Magistrate Irza Zulaika Rohanuddin membenarkan permohonan SPRM di Mahkamah Magistrate Putrajaya di sini pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekarang baru padan muka. Selama ini bermaharajalela ramai perasuah penyalahguna kuasa yang minta rasuah, yang terima rasuah, salah guna kuasa, penyelewengan berleluasa. Tapi sekarang setelah Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, inilah yang dinantikan oleh rakyat, iaitu supaya negara bersih daripada rasuah yang menghancur negara ini. Tahniah diucapkan kepada SPRM. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat malam tuan-tuan dan puan-puan. Selamat berbuka puasa bagi mereka yang sudah berbuka puasa di negeri Sabah. Saya fikir sudah berbuka puasa kerana sekarang sudah 6.39 minit malam petang di sini. Selamat menunaikan ibadah tarawih dan sebagainya. Yang paling penting, semoga semuanya bahagia bersama keluarga masing-masing.
Terbaru, ada satu tweet yang saya ingin kongsi kepada Anda, saya sisipkan di sini, daripada Buletin RMS, Raja Muhammad Syahrim. Dia ada tulis satu spekulasi yang menarik perhatian saya, tapi saya tak setuju dengan spekulasi ini. Tapi spekulasi yang dia tuliskan itu adalah spekulasi. Dia kata spekulasi bertiup kencang bahwa Tan Sri Anwar Musa akan dilantik jadi presiden PAS menurut sumber sudut dan rahsia. Seperti yang saya kata, saya tak setuju. Walaupun saya bukan peminat kepada mana-mana parti politik, saya bukan ahli kepada mana-mana parti politik, saya juga bukannya pemimpin kepada parti mana-mana politik, tidak. Tapi saya tidak setuju kalau Anwar Musa dilantik sebagai presiden PAS. Kenapa? Karena Anwar Musa haruslah bersama dengan PAS dahulu, cukup lama, tahu perjuangan PAS, tahu selok belok dalam PAS, sudah sudah tahu bagaimana PAS itu, visi dia, misi dia, baru sesuai jadi presiden presiden PAS. Takkan pula tiba-tiba dia nak lompat Tuan Ibrahim Tuan Man, dia nak lompat Sanusi, dia nak lompat Syahidan Kasim, nah ramai lagi dia nak lompat ni. Jadi takkan pula dia lompat semua itu. Pada hemat saya tidak setuju dengan spekulasi ini. Dan saya rasa spekulasi ini belum tentu ada. Saya fikir tiadalah. Dan kerana tweet itu, kerana tweet spekulasi bertiup kencang Tan Sri Anwar Musa akan dilantik jadi presiden PAS, menurut sumber sulit dan rahsia, ramailah orang bagi komen yang memang lucu, ada juga yang betul. Ada juga disertakan gambar yang lucu-lucu. Kita tengoklah apa komen-komen yang sesuai untuk saya ingin kongsikan. Okey, daripada Muhammad Firdaus, dia kata statement paling bodoh untuk dipercayai. Propaganda untuk memecah belahkan PAS. Ingat ahli PAS sebodoh ahli PHBN kah untuk mempercayai propaganda murahan ini, katanya. Itulah saya kata, tak mungkin lah. Bad X. Kata nak jadi presiden, nah kau. Semua nanti kena kencing kau, dia kata. Kemudian apa lagi daripada Afif 6711. Dia kata sulit. Macam mana boleh bocor ni? Kemudian daripada Ashraf pula, dia kata Anwar Musa ni molek kalau diaudit oleh LHDN. Pasti banyak kebenaran yang boleh dibongkar. Entahlah apa. Kemudian daripada Angah anak nombor 2, dia kata relax, sabar, tunggu kajian invok, rasanya sokongan Melayu pada PH meningkat pada 97%. Sokongan anak muda rasanya 98% lepas town hall anak muda. Banyak kejayaan Malaysia Madani macam pasport Zahid dapat kekal. KWSP rakyat terdesak dinafikan supaya tak susah hari tua. Susah sekarang tak apa, tua lagi 20 tahun. Ha. Lepas itu AJ pula kata could there be enough money there to play with, if maybe it will be nothing like UMNO money though. Definite downgrade, kata AJ. Okey, jadi begitulah. Kamu boleh cari tweet ini daripada Buletin RMS. Buletin RMS punya tweet, jadi kamu boleh komen, boleh baca, lucu lah, banyak yang lucu di sana ya. Okey, apa pendapat anda? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.